Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak bercakap tentang Sedition Act 1948 atau Akta Hasutan tahun 1948. Akta Hasutan atau Sedition Act diperkenalkan oleh pihak pemerintah British Selepas Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan iaitu pada tahun 1948 apabila British menukar Malayan Union kepada Persekutuan Tanah Melayu atau Federation of Malaya pihak komunis dan pihak Cina dan India menentang. Ini kerana di bawah persekutuan tanah Melayu, orang Cina dan orang India tidak akan diberi warga negara Malaysia segala atau Melayu secara otomatik. Mereka akan dianggap sebagai foreigners atau pendatang. Jadi pihak komunis dan ramai dari uh, pendatang Cina dan India yang datang ke Melayu, pada ialah semenjak tahun 1920 mereka tidak puas hati tidak menyokong aa, persekutuan tanah Melayu tapi pihak Cina yang datang lebih awal sebab sebelum British datang ke Melaya pun orang Cina ada yang dah datang ke, ke Melaya dan dia dianggap sebagai warga negara Malaysia lah kita panggil Straits Chinese straight Chinese ni warga negara Malaysia bukan pendatang yang pendatang ni yang datang di antara ta tahun 1850 hingga 1920 during that period dan anak mereka juga walaupun lahir di Malaysia dianggap sebagai pendatang sebab uh, mak bapak mereka ataupun atuk mereka warga Cina atau warga India so ini menjadi satu isu hangat citizenship for the non malays. Jadi di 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 bawah Persekutuan Tanah Melayu mereka tidak diberi citizenship secara automatic kalau mereka nak mereka kena mohon untuk menjadi rakyat Melaya. So apabila komunis dan bukan Melayu Menentang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu, uh, pihak British counter dengan uh, memperkenalkan Akta Hasutan ataupun Sedition Act khas untuk tangkap mereka yang menentang kerajaan kerajaan iaitu kerajaan British atau British uh, Malaya di dalam negara dipanggil Federation of Malaya Persekutuan Tanah Melayu itu khas walaupun akta hasutan tidak uh, tertulis spesifik bahawasanya mereka yang menentang kerajaan atau mereka yang menentang uh, persekutuan tanah Melayu akan dianggap sebagai uh, melakukan jenayah di bawah akta hasutan. Dia tak sebut spesifik macam tu. Tapi dia punya intention, niat akta hasutan atau sedition ialah untuk tangkap dan hukum mereka yang menentang kerajaan British ataupun persekutuan tanah Melayu. It's quite specific. Pasal tu persekutuan tanah Melayu Uh, ditubuhkan pada tahun 1948 dan juga akta hasutan tahun 1948 masa yang sama Pada bulan Januari tahun depan uh, Sanusi Matno Menteri Besar Kedah akan menghadapi dua charge di bawah akta hasutan two charges under sedition act dan uh, menteri besar kedah ni Sanusi uh, kalau didapati bersalah boleh dipenjara dan maka dia akan digugur sebagai bukan saja pemimpin PAS tapi juga sebagai menteri besar kedah so apa yang kerajaan barisan pakatan nak buat ni mereka nak tamatkan Career politik Sanusi they want to end Sanusi's political career dan mereka buat ni dengan Uh, Menghukah uh, dengan uh, tangkap dan charge dan dengan harapan dia akan akan didapati bersalah di di bawah akta hasutan dan bermaknanya Sanusi finish uh, riwayat uh, riwayat politik dia akan tamat dan uh, Sanusi tidak lagi boleh jadi poster boy bagi parti PAS sebab sekarang ni Sanusi very popular dan uh, ramai ni pengikut Sanusi dan orang yang dulu tidak berapa sokong PAS. Hari ni sudah menyokong PAS oleh kerana Sanusi. So Sanusi is actually a poster boy sekarang untuk PAS dan perlu dihapuskan, perlu dimatikan supaya mereka boleh lemahkan PAS. So Uh, mereka tak boleh mereka nak cuba juga tangkap Sanusi di bawah uh, ni jenayah rasuah they want to get him on uh, corruption ataupun salah guna kuasa juga tapi untuk permulaan ni dia akan cuba nak mendapatkan uh, menghukum Sanusi di bawah akta hasutan dua charge dan sekiranya didapati bersalah that's the end of Sanusi tapi saya nak beritahu sikit uh, ni lah Terutama sekali orang Melayu. Atau orang Islam Yang Akta Hasutan ni Sedition Act ni Walaupun diperkenalkan Di Malaysia pada tahun 1948 Apabila persekutuan tanah Melayu aa, Ditubuhkan Dan khas Untuk nak menangkap dan menghukum mereka Terutama sekali komunis Yang menentang penubuhan Uh, Persekutuan Tanah Melayu Very specific Macam saya katalah Walaupun tak sebut Specific Tapi memang undang-undang ni Dengan niat nak uh, Ambil tindakan terhadap komunis Tapi sekarang ni diguna Untuk sesiapa saja Yang menentang kerajaan Walaupun tak komunis Islam pun sekarang dianggap Sebagai sama macam komunis Pasal tu sadusi uh, ni kena Tapi ramai rakyat Malaysia Uh, by orang Melayu ke bukan Melayu ke dia orang tak tahu sedition act ni asal dia ialah undang-undang gereja it's actually originally a church law dan undang-undang uh, ni uh, iaitu Akta hasutan atau sedition act uh, diperkenalkan 500 tahun dulu 500 years ago Tahun 1500, 1534, 1534 di England. Cerita dia macam ni. Raja England masa tu Henry VIII. Henry VIII berkahwin dengan Catherine of Aragon. Tapi, tidak ada anak. Dan uh, Henry VIII ni... Uh, terdesak dia nak... I know he wants heirs. Yeah? Dia nak ada waris supaya apabila dia mangkat nanti, uh, tahta boleh dipindah kepada anak dia. Tapi Catherine tak ada anak. Uh, so... Uh, Henry VIII nak kahwin dayang kepada Catherine of Aragon iaitu Anne Boleyn. Anne Boleyn ni... Uh, you know... Henry dah terpikat dengan dia. Tapi Anne Boleyn tak mau tidur dengan Henry. She refused to go to bed with Henry. Anne Boleyn kata, kalau nak suruh ha, saya tidur dengan awak, awak kena kahwin saya dulu. Dah kahwin baru boleh. Tapi untuk Henry dia nak kahwin Anne Boleyn, semasa dia masih... Uh, I know, berkahwin dengan Catherine of Aragon tak boleh, dia tak boleh kahwin dua tiga empat macam raja di Malaysia ni. So dia kena cerai dulu. Catherine of Aragon baru boleh kahwin and boleh. The problem is uh, Pope de, di Rome tak benar cerai. Catholic ni, agama uh, Catholic tak benar cerai. So dia cuba banyak kali Dia lobby Dia hantar orang Suruh pergi jumpa Pope ha, Cuba lobby Pope Untuk beri dia kebenaran Dengan macam-macam alasan lah Dia beri so, ha, Sebab apa dia perlu uh, Cerai Catherine of Aragon Tapi Pope tak bagi Jadi uh, You know Henry VIII Membuat keputusan untuk nak Berpisah dari Rome Break from Rome Bermaknanya Katolik, uh, agama uh, Katolik dari Rome bukan lagi agama untuk uh, England. England akan uh, ambil agama baru, agama Kristian yang baru. Dan orang Katolik tidak mengiktiraf agama baru ni, uh, iaitu Church of England, dianggap sebagai samalah macam orang Sunni ni, Lihat kepada orang syiah. Kalau tanya orang sunni dia kata syiah ni bukan islam menyeleweng dari islam so church uh, di Rome ni pun kata Church of England ni menyeleweng dari catholic religion bermaknanya ini agama ni uh, tidak diiktiraf oleh Rome dan dianggap sebagai agama yang menyeleweng dari uh, ajaran kristian jadi ada tentangan terhadap keputusan King Henry VIII untuk berpisah dari Rome dan menumbuhkan Church of England di mana Church of England ni ketua dia ialah raja dan bukan Pope. Pope bukan lagi ketua agama. Uh, the king is the guy. So mengikut uh, buku sejarah Oxford University saya baca in 1534 however, Henry pushed through the Act of Supremacy. The Act of Supremacy The act made him and all of his heirs, termasuk waris-waris dia selepas tu, supreme head of the Church of England. Bermaknanya dia agung. Supreme tu agung ya. Dia agung kepada gereja England. The word supreme is agung. So, Henry VIII menjadi agung kepada Uh, gereja England, Church of England. This meant that the Pope no longer held religious authority in England and Henry was free to divorce Catherine. So bermaknanya Pope tidak lagi menjadi ketua agama di England. Ketua agama ataupun agung kepada agama ialah Raja, the King. Dan uh, Henry dibenar cerai uh, Catherine of Aragon dan kahwin uh, you know, Anne Boleyn dan dari perkahwinan itulah King Henry dan Anne Boleyn dari perkahwinan itulah lahirnya Ratu Elizabeth Pertama yang baru mangkat ya yang mangkat baru ni ialah Ratu Elizabeth Kedua Queen Elizabeth the Second who died recently dan Charles the Third ambil alih so Queen Elizabeth the First lahir dan menjadi boleh dikatakan masa tu the longest reigning queen uh, in the history of England. So itu sejarah Henry VIII, uh, Anne Boleyn, Catherine of Aragon, dan lahirnya Ratu Elizabeth the First, Queen Elizabeth the First. Itu cerita dia. Dan ini dari Oxford University lah, punya saya petik lah. Those are the key personalities. Tapi ini berlaku oleh kerana Henry VIII, ha, Henry berpisah dari Rome, berpisah dari Vatican, dan dia tubuhkan dia punya Church of England. Sampai hari inilah, in fact, Church of England. Tapi Rome tidak mengiktiraf sebagai Christianity. Macam saya cakap lah, sama macam uh, sikap orang Sunni kepada orang Syiah. Dianggap sebagai sesat. Tapi ramai menentang, ramai tak setuju. Mereka tak boleh terima yang Church of England ni ialah uh, ugama uh, England dan uh, tidak lagi Vatican ataupun Pope di Rome ni menjadi ketua ugama di England jadi ada pergerakan menentang dan oleh kerana itu uh, Henry VIII memperkenalkan Sedition Act Akta Hasutan jadi sesiapa yang menentang Church of England sesiapa yang menentang gereja England dan menentang raja sebagai ketua agama bukan bukan pope ketua agama lagi ha, raja bermaknanya the king ha, macam samalah di Malaysia Malaysia pun raja ketua agama baik di negeri baik di federal is the raja-raja Melayu ketua agama so ada ramai yang menentang raja sebagai ketua agama dia masih nak uh, pope di Rome sebagai ketua agama mereka ditangkap dan dihukum dan hukuman untuk uh, under sedition act atau akta hasutan tu very severe. Ada yang digantung, ada yang di uh, dibakar. Dibakar hidup. So those uh, especially yang uh, uh apa padri-padri, ada padri Katolik lah, padri Katolik yang menentang Church of England, mereka ditangkap, digantung dan dibakar. Dan rakyat biasa ni yang bersuara Uh, tak setuju dengan tindakan uh, Henry VIII untuk berpisah dari Rome dan menubuhkan Church of England. Uh, telinga mereka dipotong. Their, their ears are cut off. Uh, itu hukuman ringan tu. Hukuman berat dia dia digantung ataupun dibakar. Digantung dan dibakar hidup-hidup. Artinya they burn alive. Uh, termasuk juga gereja-gereja katolik -gereja the Catholic church dirobohkan ataupun dibakar juga. So it actually is a very serious offense lah semasa tu sebab kita tidak mengiktiraf raja sebagai ketua agama, kita nak uh, Pope di Rome sebagai ketua agama, itu satu kesalahan yang boleh dihukum di bawah akta hasutan. Itu 500 tahun dulu. Dan tahun 48 uh, British memperkenalkan undang-undang yang sama yang menentang kerajaan dan menentang penubuhan ah uh, persekutuan tanah Melayu iaitu akta hasutan. So saya nak beritahulah sejarah atau asal usul akta hasutan yang diperkenalkan 500 tahun dulu dan pada tahun 48 dengan penubuhan persekutuan tanah Melayu juga diperkenalkan di Malaya, British Malaya oleh uh, you know the British government lah, uh, British Malaya government semasa tu enunang undang-undang inilah yang diguna sekarang terhadap orang macam Sanusi Matno, Menteri Besar Kedah dan pada hari, uh, bulan Januari tahun depan uh, Sanusi akan dihadapkan di mahkamah akan dibicarakan atas dua caj akta hasutan. Akta yang berasal 500 tahun dulu dari England untuk menghukum mereka yang tidak boleh terima raja Ha, ataupun King Henry sebagai ketua agama Church of England. hari ini diguna kepada mereka yang menentang ha, kerajaan atau yang dikata menentang raja-raja Melayu. So kita tengok sejarah 500 tahun dulu ha, berulang semula di Malaysia. Tapi ramai orang Melayu orang Islam tak sedar asal usul undang-undang ni ela untuk menghukum mereka yang menentang agama Kristian Assalamualaikum salam sejahtera